Assalamualaikum, salam sejahtera kepada semua trader-trader, follower kita. Selamat datang ke channel Samsul Aslam. Okay, di mana kita akan share ilmu uh, forex trading dan juga crypto. Okay, so saya mendoakan semua kalian semua dalam keadaan yang sihat walafiat. Uh, Alhamdulillah. Okay, uh, terima kasih kepada semua yang like. Okay, yang telah subscribe. Kalau belum subscribe, korang boleh subscribe. Di mana channel ni kita akan provide ilmu-ilmu tentang forex dan juga kripto. Uh, so hari ni saya nak share satu uh, ilmu tentang forex trading uh, untuk untuk benda ni akan membantulah orang punya trading uh, dan memahamkan apa yang sedang berlaku dalam market untuk kita nak cari peluang entry, okay? Uh, so dalam video ni saya nak share tentang uh, technical versus fundamental. So mesti ada persoalan uh, mana lagi penting technical ke fundamental? Uh, kalau saya tengok uh, technical ni macam boleh je pakai technical, tak pakai fundamental pun boleh trade. Uh, memang boleh trade, okay? Kalau technical ni kita boleh je pakai technical analysis untuk kita nak trade. Tapi kalau kita ada fundamental ilmu lebih dalam trading okey, uh, dia akan memberi kita gambaran yang lebih besar, uh, kita boleh tengok behavior market, sentiment market tu macam mana bergerak. Okey, uh, kita boleh dapat pengetahuan yang lebih jelas dalam uh, market. Uh, so dalam video kali ni saya nak share tentang technical versus fundamental. Okey. Uh, so harap benda ni bantu Uh, kalau korang enjoy video ni, suka, korang boleh tinggalkan like. Okay. Kalau ada soalan, boleh boleh tinggalkan di ruangan komen. Uh, di mana saya akan tengok, baca dan akan uh, reply kepada uh, yang komen. Okay. Alright, so untuk untuk uh, video, okay, kita nak tengok tentang technical dan juga fundamental. Alright, so di mana kita nak bezakan okey mana lagi penting. Sebenarnya dia tak ada satu ini penting, ini penting, ada tak ada. Dia akan jadi satu setup yang cantik bila kita kuasai dua-dua. Ha -dua. kita tahu teknikal ni apa dan kita tahu fundamental ni apa. Okey, so jom kita terus ke teori dan saya akan lepas dah habis teori ni saya akan tunjuk contoh ha news ni macam mana mengimpakkan market ni. Okey, so sebagai pengetahuan lah benda tu oh sebenarnya oh ini menjadi punca untuk market ni bergerak okey so technical analysis apakah itu technical analysis so technical analysis adalah kaedah menentukan buy ataupun sell sebab technical is about chart okey kita akan tengok chart kita akan tengok candlestick ataupun moving average ataupun BBMA ataupun RSI whatever untuk kita Detect. Untuk kita uh, memberi decision making kat situ. Sama ada kita nak buy ataupun sell. Uh, dan juga untuk mengenal pasti masa yang sesuai untuk entry dan exit. So, maksudnya kita letak SL, kita letak TP. So, benda tu kita kena tengok daripada technical persepsi. Uh, so, kita kena tahulah bila kita kena buy, bila kita nak sell, uh, bila kita nak uh, letak SL kat mana, TP kat mana. Dan mengkaji kekuatan bias atau sellers supply and demand. Okey, so kita kena tahulah adakah nak buy tu demand ataupun nak sell demand sekarang. benda ni basically kita akan tengok daripada technical persepsi. <coughs> Perlu membuat kajian backtest untuk melihat potensi buy ataupun sell, okey. So kita akan tengok backtest dan apa yang kita pernah tengok daripada sejarah, mungkin benda tu akan berulang balik pada keadaan semasa sekarang. So kebanyakan masa market akan ulang balik. Contoh kalau uh, bulan lepas kita ada resistance dekat satu zone. Mungkin bulan ni kalau kita tengok harga menaik dia akan respect resistance tu dan dia akan start jatuh. So mungkin itu akan uh, kita akan dapat tengoklah benda tu. Maksudnya kita akan tengok daripada technical persepsi benda tu. Okey resistance dekat mana? Ha, ini resistance bila ni? So mungkin resistance ni akan strong. Uh, so bila kita tengok harga dah sampai dekat zone resistant tu So berkemungkinan harga akan uh, reject dekat zone tu it, it, it could be support, it could be resistant Alright. So contohnya dekat sini support dan resistant okay. Ataupun market structure Market, market structure maksudnya mahu kepada uh, trend apa sekarang okey high high ke high low right uh, momentum dia macam mana apa yang kuat dekat sini so gambaran dekat sini technical adalah when to buy Then when to exit Okay Kat mana kita kena buy Kat mana kita kena Sell Kat mana kita kena TP Kat mana kita kena Letak SL Then apa trend sekarang Okay Then apa demand sekarang Adakah buy Adakah sell Kesemua data ni Korang akan dapat Daripada technical Persepsi Okay Sebab Technical ni kita tengok Chart Kita baca chart tu Okay sekarang harga tengah Uptrend So kita kena cari peluang Buy Sekarang dia tengah downtrend Okay Kita kena cari Peluang sell Okay, so ini untuk technical analysis. So fundamental pula macam mana? Apakah itu fundamental? Okay, apa fundamental ni akan mempengaruhi kita punya trading? Fundamental adalah analisis asas melibatkan kajian ekonomi dan peristiwa geopolitik yang mungkin mempengaruhi harga mata wang. So dekat sini kalau kajian ekonomi adalah data ekonomi. Data ekonomi ni kita akan dapat dekat Forex Factory, investing.com ataupun kalender-kalender ekonomi yang keluarkan data-data pada harian. Maksudnya Isnin sampai ke Jumaat. Sabtu Ahad biasa market tak ada. Okey. Forex market, saham market cuti. Jadi Isnin sampai ke Jumaat kita akan tengok apa data-data ekonomi kalender yang akan memberi impact. Contoh kalau kita tengok pair macam GBP, Euro, semua kebanyakannya diorang akan ada pada waktu 3, pukul 4, pukul 5. So time tu, okay, kita expect kan, okay, mungkin kalau data ni positif, okay, pair ni akan bergerak positif. So daripada situ kita akan buat decision sama ada kita nak buy ataupun kita nak sell. Okey, ia adalah kajian berita kewangan dan data ekonomi. Maksudnya ekonomi kalender lah. kalender ha, contoh kalau kita tengok macam kat Forex Factory Okey, pada 27 Januari oh ada news FOMC pada 3 pagi. So kalau kita rajin nak trade 3 pagi, kalau kita tahu uh, kita suka trade pair USD, jadi pada news FOMC ni akan berlaku sesuatu. Okay. Ha, ini bukan data ni. Ini more kepada statement. Data data dia akan ada macam ni. Advanced GDP. So data akan ada. Akan ada forecasting. Akan ada previous bulan. Dan akan ada actual data. Alright. Ha, so benda ni kita panggil dia economic calendar lah. Calendar pada hari-hari tersebut. Ha, dia akan ada pada hari-hari tersebut. Mengkaji behavior tingkah laku perkara yang boleh berlaku di dunia dan di sekeliling kita dari segi ekonomi, kewangan dan untuk menumpukan bagaimana elemen-elemen makroekonomi seperti pertumbuhan ekonomi, kadar KDNK, okey kita panggil dia gross domestic product. Okey, inflasi, kadar inflasi, data inflasi, data pengangguran, okey unemployment, NFP. So benda-benda ni macam mana dia mempengaruhi kita punya trading nah, Itu yang kita kena mengkaji Kita kena kaji benda tu daripada fundamental persepsi Akan ada beberapa data yang penting So dekat sini saya letak empat Data ekonomi yang paling penting untuk diperhatikan termasuk interest rate Interest rate ni macam FOMC So FOMC ni dia adalah interest rate Okay. So untuk korang yang nak tahu pasal FOMC ni apa, macam mana nak trade FOMC, korang boleh tengok dalam YouTube channel saya. Okay. Just scroll je lepas habis tengok video ni, korang boleh scroll balik dekat bawah sikit. Okay. Aa, di mana video tu saya dah sharekan A to Z tentang FOMC. So next kita ada inflasi, data inflasi. So data inflasi ni kita panggil dia macam lebih kurang more kepada CPI lah. Okay. Ah, tak kisah apa-apa pair pun, mesti akan ada data inflasi. Lepas tu kita ada Gross domestic product ini mahu kepada kadar KDNK, KDNK. Okey, ha KDNK sesebuah negara. Lepas tu kita ada employment data. Lepas tu kalau employment data ni mahu kepada NFP lah. Okey. Ha, kalau USD kita panggil dia NFP. Okey. So dari sini kita kita boleh faham iaitu fundamental adalah asas. Kalau berlaku peristiwa macam ni, apa akan berlaku pada currency ni? Contoh kita boleh tengok Data NFP. Kalau keluar positif, dolar akan bersikap ber, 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 ber positif. Okay. Kalau NFP keluar negatif, dolar akan bersikap negatif. Faham tak maksudnya kita akan menggunakan fundamental news ni untuk bantu menentukan hala tuju sesebuah currency tu. Sama ada menaik ataupun menurun. So kat sini kita akan dapat gambaran yang lebih besarlah. Technical dia more kepada basic yang kita kena tahu. Fundamental adalah bonus untuk kita nak trade. Okay. So trader akan menggunakan fundamental news untuk melihat behavior market. Okay. Behavior market maksudnya perasaan market. Ha, bukan market, market tu ada perasaan tapi yang, yang ada dalam market ni adalah manusia biasa. So macam contoh ada satu news keluar peristiwa ni. Uh, di mana kalau kita contohlah sekarang kalau berlaku ni adalah yang baru-baru ni adalah Ukraine dengan Rusia. Dua-dua negara ni nak berperang. So peristiwa ni okay, akan memberikan satu currency kuat, satu currency lemah. Maksudnya risk currency akan menjadi lemah sebab dia ber currency yang berisiko. Contohnya euro, GBP. Okay. <coughs> Dan currency yang <coughs> akan kuat adalah seperti safe haven currency. Apa dia? Yen, Swiss, dollar. So bila berlaku peristiwa ni kita dah kena tahu. Okey, contoh euro USD kita kena sell. GBP USD kita kena sell. Okey, sebab apa? Sebab dollar akan kuat, risk currency akan melemah. Faham tak? Maksudnya kita gunakan satu peristiwa ni untuk beneficial kita punya trading. Alright. Behavior market sama ada akan ada peluang buy ataupun sell. Market mempunyai uh, market mempunyai bertindak balas berdasarkan perasaan orang ramai. Perasaan ini boleh berdasarkan reaksi mereka terhadap laporan ekonomi. Laporan ekonomi ini maksudnya laporan data lah, data yang keluar ni positif ke negatif, right? Berdasarkan penilaian mereka terhadap keadaan pasaran semasa. Okay, so kalau macam saya cakap news ni keluar, apa yang dia akan mempengaruhi kita punya trading? Sebab bila kita trade tanpa fundamental, okay, kita trade macam biasa, kita tengok support resistant, boleh, tak ada masalah. Tapi kita mungkin satu-satu satu-satu tahap tu kita leka dengan fundamental, so kita tak tahu kenapa pair ni dekat resistant ni dia breakout. Dekat support ni dia breakout. Sebenarnya ni support yang paling kuat, kenapa dia breakout? So time team mungkin fundamental sesuatu peristiwa yang membuatkan dia berlaku breakout. Okay. So kalau kita boleh tengok uh, gold bila berlaku konflik antara Rusia dan Ukraine kita boleh nampak gold terbang naik sampai ke 1900 dolar. So kenapa benda tu? Itu sebab demand kepada safe haven. So kita menggunakan satu peristiwa ni untuk kita buy gold. Nah, boleh faham benda tu. Okey. Kita perlu faham sama ada news fundamental yang keluar baik atau buruk kerana di situ akan ada peluang untuk kita buy dan sell. Kalau baik kita kena tengok okey mungkin kalau satu ada satu news untuk euro ni bagus So kita kena faham lah News bagus ni dia akan menggerakkan euro ni positif Kalau news euro ni negatif Dia akan melemahkan euro So daripada situ kita akan uh, Membuat strategi kita untuk kita nak trade Okay So Jo Saya akan tunjuklah contoh So kita pergi ke contoh yang pertama So ini adalah pada 4 Februari Baru-baru ni juga Di mana kita ada NFP Uh, di mana kita keluar uh, positif okay? kita boleh nampak dekat sini uh, average hourly earning 0.7 difokuskan 0.5 positif lepas tu kita ada NFP keluar 467k difokuskan lemah so unemployment rate ada naik sikit sedikit je negatif tak banyak okay? So kita akan pergi ke chart apa yang akan berlaku pada 4 Februari selepas data ni keluar. So kita akan pergi ke chart. Alright. So kat sini kita boleh tengok. Ini adalah candle pada 4 Februari 2029 malam. 21 tu maksudnya 24 jam punya time so 9 malam. Kalau kita tengok kat sini okey, news tu keluar pada 9:30. Alright. So mungkin time tu kita boleh nampak. Okey, Uh, kalau kita tengok setengah jam punya candle mungkin dia menaik dulu ke menurun dulu tapi satu hour ni close dalam keadaan yang bearish. Jadi kalau kita menilai dia punya kejatuhan dekat sini dalam rata-rata dalam 55 pip. Sebab apa? Sebab sekarang ni kalau kita tengok NFP ni positif kepada USD. Jadi USD akan strong. Euro USD akan drop. Maksudnya XXX USD akan drop Sebab apa Sebab USD kukuh So kita menggunakan Data ekonomi kalender ha, Ni data ekonomi kalender Okay ha, NFP ni untuk kita nak trade So mungkin kat sini Kita nampak Okay ha, Mungkin kat sini ada Resistance zone ke Ataupun uh, Dia punya zone yang Dia cakap Okay kenapa tak berekod Kat sini Oh ada NFP jadi sewaktu news tu keluar Kita boleh tengok Okay dia tengah turun Jadi kita boleh ada peluang Untuk kita nak sell dekat sini Sebenarnya kalau dia drop lagi bawah Cantik lah Tapi Itulah market yang kita kena tahu Dia tak semestinya akan terus junam Okay Dia tak semestinya akan terus menaik So Memang time news tu high risk Tapi bila kita faham Economic calendar tu Okay dia keluar positif Okay so kita boleh Uh, monitor untuk euro USD kita nak sell okey sebab data tu keluar positif so behavior market demand market uh, USD akan strong so kita akan tengok daripada chart lepas tu kita akan trade ah uh, kat mana nak sell kat mana nak buy itulah kita punya technical analysis kita masuk so adakah dia dekat resistance okey so cantik kita boleh sell so kita campurkan kedua-dua uh, untuk kita sell kadang dia tak dia, dia tak ada pun dekat resistance dia dekat tengah-tengah Ha, so mungkin NFP ni keluar dia terus menjunam. So time dia menjunam tu kita kena laju. Ha, sebab news tu keluar laju kita kena laju untuk kita entry. Dan kat sini dia jatuh dalam 55 pips Contoh kita scalping dalam 20 pips, 30 pips. Lepas tu kita caw daripada market tu. Ha, kita tak payah hold sebab news ni mungkin kadang impact ni lama, kadang impact ni kejap. Tak ada siapa yang akan tahu berapa lama impact Okay. So news yang kedua saya nak share adalah uh, NFP. Eh bukan NFP, sorry, FOMC. So tadi tu FOMC NFP, okey, non farm payroll. Ini adalah FOMC. Di mana news ni keluar pada 27 Januari. Ha, bulan lepas lah. Okay, 27 Januari. 3 pagi. So kita akan pergi ke chat. Kita akan tengok apa yang berlaku pada 3 pagi tu selepas data tu. Okay. Ha, ini bukan news data. Ini adalah fundamental asas yang tentang behavior market. Maksudnya interest rate yang tadi kita Ah tengok ni. Ah, ni, data ekonomi yang uh, paling penting untuk diperhatikan termasuk interest rate. So kat sini data FOMC ni adalah interest rate. Alright. So kita tengok pada pukul 3. Dari candlestick kita nampak. Candle pada pukul 3 ni, okey, dia dah bearish. Kalau kita sell pada pukul 4 pagi tu, kita tetap dapat profit dalam 131 pips. FOMC impact dia memang lama. Okey, seminggu, dua minggu. Kadang dia boleh berubah trend dekat situ. Alright. Tapi NFP ni mungkin dia pada hari Jumaat je lah. Ataupun hari Senin dia sambung sikit market. Sentimen tu lepas tu dia cari benda yang lain. Dalam market dia kena ada news yang hangat. Okey, Ada news, kena ada news. Sentiasa news yang hot. Sebab apa? Sebab supaya market tak bosan. Bila market bosan dia akan sideway. Okey, So bila ada satu news ni, trader-trader ni akan menggunakan news tu untuk trade. Ha, itu je kesimpulan untuk fundamental dan juga technical. So kat sini kita boleh tengok news pada FOMC ni kita boleh nampak pada pukul 3 dia dah bearish. Alright. And then pada pukul 4 still kita entry, kita running profit dekat sini. Sebab apa? Sebab kita faham. Okay, fundamental ni akan memberitahu apa. Bila kita tengok dia orang punya statement, apa yang dia orang dia orang uh, berucap, okey. Eh, ini dia berucap ni bagus ni kepada dolar. So kita kena sell euro USD. Ha. so kita akan ada ilmu pengetahuan macam tu. So dekat sini kita kena faham lah. Kita kena belajar macam mana kita kena tahu tentang fundamental. Okay. So dia tak ada satu penting, satu tak penting. Dua ni akan bekerja sama. Okay. Hand to hand. Okay. Technical dan fundamental akan bekerja sama untuk provide kita satu setup yang cantik. Ha, sebab kita ada balance benda tu. Technical dan fundamental kita balance. Okay. So, bila balance, dia akan jadi satu setup yang cantik. Alright. So, itu saja untuk video kali ni. Technical dan juga fundamental. So, mungkin saya harap dah terjawab lah soalan-soalan yang uh, korang fikir. Okay. Mana lagi penting? Technical ke fundamental? Aduh, pening lah. Kadang ada yang cakap fundamental ni pening. Ada cakap technical ni penting. Kadang ada cakap pakai technical je. Tak payah pakai fundamental kan. So, Harap video ni dah menjawab lah soalan. Technical dan juga fundamental akan bekerjasama hand to hand untuk memberi korang satu setup yang cantik dalam market. Okay, so itu saja untuk video kali ini. Harap membantu. Okay, dan teruskan belajar, teruskan subscribe kepada YouTube channel kita, sharekan kepada kawan-kawan, ajak kawan-kawan trade. Okay, sebab dia adalah ilmu yang kita boleh pakai untuk tempo yang lama. So untuk video tu saja. Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih layan sampai habis. Kita jumpa di next video.